ok? Te, gol, gol, gol! Gol! Voilà! Ayo, gol, gol! Gabe! Jangan lama. Jalan. Bagus. Bagus. Aduh. Ayo kontrol. Aman, tenang. V, sekali-sekali setel V. Yuk langsung ke wang. Tuh. Waduh. Oke, oke, ulangi be, ulangi be. Oh no, nampak mata kan kebo tangan, nampak tangan, Pak. Orang kena ini, kena ini ya? Mana? Beli mana mati wasit? Dia sini wasit lah. Kalau sana boleh tak? Tak nampak tu. Hakim dengan kacau tak angkat.
Bar, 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 bar. Ayo bola dapat. Out. Oke, tapi. Mainlah bawah ni. Ya, jangan lama. Ayo passing ah. Sekali sekali shooting be. Tapi. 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 Di. Ya, terus. Hei, tenang, kosong. Jalan yang lama. Oi, beri kick. Ayo jangan kosong. Ya dah, turun. Bal. Bahaya. Yo, Dewi. Jangan lama ya. Dah, break kick. Dah. Bagus.
DB siap. Asal lah. Ha, dah. Campur. Depan meh, depan. Go. Alah lepas. Hei, macam ni. Ah. Jore. Thank you.
Nomor apa tu? 14. Pemain Pita Timur, bunuh diri. Hah? Bunuh diri. Ayo semangat, Rey. DB semangat. Kontrol, tenang, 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 tenang. Ulangi, ulangi, yuk. Nah, lempar bola lah. B, minta B. Minta B. Lepas B. Ya, B. Ya, Allah, tak dorong. Sama pula berdiri. Sayanglah. Biar dia yang kita. Buat dia nambah gol lagi. 2-0. Bunuh diri lagi. Jalan Nabi. Ha. Ayah. Oi, bahaya. Ha. Dekik. Hati-hati. Yo. Yo. Jambi, jambi. Jambi. Alah, kontrol lah. Ayo, be. Langi, langi. Sekali ya, so kontrol lagi. Langsung ya. Pak, jangan lama. Jalan. Ya, balikan. Jalan, jalan, jalan. Ya. Tenang. Aduh, kontrol bola tenang. Sekali, weh. Tinggal, weh.
Ya. Boleh jemput. Oh. Kuat. Oke. Ya, dul be. Gol dari belakang. Nak jaring. Goal kick. Goal kick. Untuk kiper. Ya, buka, buka, minta. Jangan lama. Bayu. Oh, bagus, Pak. Tenang, lo. Lihat, lo. Lihat, lo. Tenang dulu. Main ke waktu. Ya, be. Kontrol lah, kontrol. Ya, be. Oh. Tenang, be. Tenang, main tenang. Kontrol, be. Tenang, be. Awal lagi.
Kick. Sampai lagi. Bayang, bayang, bayang. Bola kena sini, bayang. Ya, nampak tenang. Menit lagi habis. Babak pertama. Kau nak lagi ya? Nak apa? Satu menit lagi habis. Terus. Oh ya tu, ya tu, ya Allah. Ayah dapat. Ya habis. Ayo. Ah, shoot. Langsung. Shoot, alai. Langsung. Dah habisin. Habisin. Kau pertama. Habis. Dapat. Terus, semangat, semangat, yuk. Bawa kedua.